Hai, untuk tutorial kali ini saya ingin menunjukkan bagaimana membuat lampu berkelip menggunakan mBlock. Pertama, anda perlu sambung wayar pada LED, merah pin S dan G pada Mycest Iot Kit trainer. Dua, sambungkan wayar LED merah pada pin 13S dan G. Tiga, sambungkan wayar USB pada Mycest Iot Kit trainer. Empat, buka perisian mBlock pada komputer anda. 5. Ikut setiap langkah seperti di dalam video. Sudah siap LED berkelip selang 1 saat. Terima kasih kerana menonton. Jumpa lagi di tutorial seterusnya.